ada satu kereta yang saya rasa amat special sekali and sangat-sangat rare. Memang fully custom by Encik Pian, babe. Bukan, custom dekat kedai cushion. Hello guys, welcome back to this YouTube channel. Hari ni saya nak share dengan korang ada satu kereta yang saya rasa amat special sekali and sangat-sangat rare yang dibuat dengan sendirinya di sini, di Malaysia. So let's check it out. Stay tune and subscribe. Dan sila tinggalkan pendapat anda selepas ini terhadap kereta yang saya akan review hari ini. Okay guys, ready? Untuk pengetahuan you guys, saya ini berada di kawasan Pandan Perdana, and dekat sini ada berhampiran, kat sini ada bengkel lah, bengkel BMW H&M Motorsport yang saya selalu hantar kereta repair kat situ. So that's why kat sini ada banyak kereta lah nampak yang kat sini lah kan. And owner BMW E30 Alpina ni dia buat memang fully restoration dekat bengkel dekat sini lah, bengkel H&M Motorsport ni. So dia memang buat dengan tangan dia sendiri. Saya tak tahu berapa lama masa yang dia ambil masa untuk buat kereta dia. So hari ni kita akan interview dia, kita akan tanya pengalaman dia, macam mana dia punya sweat and tears dia buat kereta dia. Jadi sementara tunggu kawan saya ni datang, why not saya tunjuk kat korang apa benda baru yang saya baru buat dengan X-Part. Kau nampak tak? Tu nampak tu, lampu yang bersinar-sinar. Sebenarnya saya baru tukar LED ring ni. Yang sebelum ni kalau standard BMW dia pakai ring bulb tu je. So saya dah tukar the whole thing, the whole ring tu saya tukar baru gunakan LED. So cahayanya tu sangat terang yang amat. Untuk yang ni saya buat dekat Pandan Perdana ni juga. Korang boleh search K-Matic, K-Matic Auto Service, something like that lah, kedai dia. So korang boleh buat kat situ. Harga dia tak mahal mana pun. Rather than kita beli lampu yang baru made in Taiwan ke apa. So yang ni is a better option. Maknanya dia refurbish balik lampu original, dan dia replace ring tu kepada LED ring macam ni. Nice lah. Fight for my attention, for your ascension, you must prove. Cause if you can find it, you don't confine it, you let it move. Make way for the genie, scream for the dream may come true. Have you ever played with a queen? I can show you what I mean. So guys, kita agak bertuah hari ni. Kita ada Encik Sufian, kan? Encik Sufian, Ya, saya. Yang dikenali sebagai Pian Auto Parts. So memang kerja dia buat auto parts and buat kereta, restore kereta tu je kerja dia. Ni pun restore pasal kereta sendiri je. Kalau tidak agak susah juga. So jadi hari ni kita nak tanya pengalaman dia. Berapa lama masa dia ambil untuk restore kereta ni, mana barang-barang dia dapat. So Cik Pian, sila start cerita. Okey, sebenarnya kereta ni saya dapat tahun 2012 macam tu saya dapat. Okay. Dapat memang standard lah, sebab kereta ni anti punya. Anti punya? Lepas tu memang mula-mula dia tak nak jual. Lepas tu saya kecek-kecek pun dia nak jual. Lepas tu towing kereta pergi workshop. Tersadai lama jugalah, hampir 7 tahun 8 tahun. Ini start bulan puasa baru ni, baru start balik projek dia. Barang dia pun sebelum ni dah beli. Lepas tu ada kawan-kawan nak lagi jual dulu.
Lepas tu cari lagi, dapat lagi. Itu sekarang dah complete lah sebiji kereta buat. So, So far berapa lama masa? Berapa tahun kita ambil ni buat ni? buat dia sebenarnya kalau betul ada barang komplit sekejap je, tapi nak kena cari yang betul-betul hati orang kata nak buat lah kan. Jangan betul-betul orang kata nak sungguh-sungguh buat. Sebab nak melayan kereta lama ni sedia maklum lah. Ya. Pening kepala juga kan kita. Jadinya so far alhamdulillah dah sampai tersiap je ni kira. Alhamdulillah ada kawan-kawan tolong banyak jugalah. Jadi Cik Sufian buat kat mana ni? Semua ni? Saya buat ni dekat workshop kawan dekat H&M Motorsport, Pandan Perdana Ceras. H&M Motorsport guys. Ya. Yeah. Can you meet me on my level? Oh baby, is your rain over? Can you battle with the devil? Oh baby, is the game over? Okay, kita cerita Apa part enjin pula. Okey. Enjin ni saya ambil daripada enjin model E36 yang 325. So dia masuk dekat body E30 ni dia tak banyak sangat conversion dia. Dia just ada mounting kena buat balik lah dengan wiring tu je. Sebab lain so far tak ada problem apa. Lain terus masuk plug and play je. Semua ni wiring lah. Enjin M berapa? M50. Ni M52. M52. So intake dia saya pakai M50. Lain-lain gearbox saya pakai manual yang ZF. Axle LSD belakang 323. Lepas tu lain tak ada apa, aksesori lah. Game over. Dalam semua di wrap balik. So seat ni semua dah wrap balik semula lah. Dah wrap balik semua. Ni kulit apa ni? Napa leather? Ni leather biasa je. Saya pakai leather biasa. Nak pakai leather Napa tak mampu, mahal sangat. Okey. Leather biasa pun nampak nice. So And bau dia pun sedap, bau leather tau. So saja pilih colour yang macam ni sebab colour-colour macam hitam semua tu dah biasa sangat kan, beige semua. Cuba buat colour yang macam orange ni, dia lain sikit. Okey. Kalau original Alpina ada ke colour macam ni? Original Alpina memang tak ada sebab dia fabric je. Dia fabric, so dia punya ada stitch Alpina lah, dia punya colour dia hijau biru tu. So okey, ni memang fully custom by Encik Pian babe. Bukan, custom dekat kedai cushion. Okay, so macam mana boleh dapatkan barang-barang Alpina ni? Sebab setahunya macam barang-barang Alpina ni kan macam susah nak cari kan? Okey, barang ni cerita dia pun saya dapat upgrade daripada Jepun. Memang dia full aksesori dah complete dengan Alpina punya interior, Alpina punya rim, dia punya lip, spoiler, steering, knob gear dia. Dapat upgrade complete, so I just salin je lah ni. Tapi simpan semua. Tapi simpan jugalah barang dia sebab ramai kawan-kawan nak beli juga kan. Jadi saya simpan untuk kereta sendiri je. Tengok dia punya kedekut tak nak jual. Okay, apa lagi kita boleh cerita ni Cik Pian? Lain tu saya rasa tak ada apa. Semua sebab yang lain semua just buat balik je. Cat pun buat balik, body pun dah buat balik semua. So ni cat colour apa ni? Colour standard Alpina ke? Ini saya tak pasti sebab pergi kedai cat, hantar dia ikut patutnya nak buat colour island green. Tapi tak tahulah dia bancuh. Boleh lah tengok kan. Okey lah, cantik jugalah hijau dia. Cantik nampak dekat matahari ada sparkling dia ada sparkling, kan? dia campur. Ada kristal lah, ada kristal. I want your devotion, all your emotions.
kat bahagian belakang ni apa special Encik Pian? Belakang dia special tak ada special lah sebab dia yang susah dapat emblem tu dengan spoiler tu lah. Emblem Alpina dengan spoiler dengan C2 2.5 tu. Oh, so tu pun dapat dari half cut juga? Ya, complete tu dapat, memang dah ada daripada half cut, memang dah ada. Sangat rare lah kalau kita dapat jumpa kereta macam ni kat Malaysia ni kan. Memang sangat rare. Ini buat pun short lah buat. Exhaust ni nampak macam lain sikit lah Exhaust ni dapat daripada half cut juga pun. Dapat dari half cut? Exhaust daripada half cut tapi daripada model E36. Okey. Tapi boleh pakai lah sebab tabung dia tu orang kata saiz dia cukup lah untuk bawa masuk E30 ni. Lampu semua pun half cut punya semua lah, rim semua. So ada ke parts yang memang kena order daripada luar ke untuk siapkan kereta ni? So far tak ada kena order lah sebab banyaknya barang semua dah complete. Sebab dia Alpina ni yang susah dia punya aksesori lah. Sebab kalau nak complete kan dia punya aksesori tu agak susah. Macam yang dia punya ni, ini yang arch belakang ni, ini pun susah dapat ni. Dia yang ada ni yang Alpina yang C2 2.3. Okey. Kalau yang 2.5 tak ada sebab dia M40 bumper. Ni kau dia E30 biasa memang tak ada lah. tak ada, tak ada. So memang ni ada dekat model Alpina je. Boleh masuklah kapet dia kat dalam tu. Steering, knob gear. So stiker-stiker tu semua memang afkat tu. Stiker ni custom lah. Stiker custom. Custom. Ni boleh semua pun custom lah. Ui, ada USB juga Cas handphone lah pasang ni. Dia kalau on tu ada bateri, dia ada bacaan bateri. USB. Jadi macam voltage meter pula kan? Senang nak charge handphone kat situ, tak payah nak tarik-tarik tu. Betul tak? Tapi Classic car dia berikan nafas baru. So meter tu pun memang meter custom lah. Meter custom lah. So, ada oil temp, oil pressure dengan water temp lah. Water temp lah, ya betul. Standard lah tu, yang tu je yang kita nak monitor kan? Ya betul. So bahagian depan apa yang specialnya Cik Pian? Depan kalau Alpina dia ada ni je lah, ada front lip ni lah. Front lip Alpina, ni memang original Alpina. Original Alpina. Dia ada chop dia kat sini lah. Dia ada chop dia kat situ. Oh, okey. So yang orange tu apa tu? Towing. Itu towing hole. Itu tadi sebab cat engine bay kena color orange. So dia terkena sekali dekat towing hole dia. Tapi tak apalah. Nampak cantik lah nampaklah orange dia tu. Andai kata saya sendiri nak buat kereta macam ni kan, berapa kos yang saya kena kos ni nak cakap tu susah lah sebab barang tu orang kata susah nak jumpa kan. So far saya habis je kata kalau untuk siapkan ni ada 2 biji half cut juga nak beli untuk completekan semua barang ni. Sebab nak kongsi-kongsi punya barang kan, nak completekan semua. 2 biji half cut yang standard, cuma saya bernasib baik pasal aksesori untuk Alpina tu saya dah dapat complete. Kalau saya kena beli sekarang saya rasa mungkin tak dapat nak siapkan kot sebab Alpina punya aksesori part terlalu mahal kalau dekat luar. Ya, betul. Memang harga dia memang tak mampu. Sebab Alpina memang barang rare. Cuma enjin lah, enjin bukan enjin Alpina lah. Apa? Satu masa nanti saya yakin dia akan tukar juga enjin Alpina bila dia dah dapat half cut tu. InsyaAllah. Ada rezeki lebih. Okay, I think guys itu saja perkongsian kami pada kali ini. So jangan takut-takut nak pakai BMW, tak mahal mana pun kan Cik Pian kan. Betul. Orang macam kita pun dapat pakai, takkanlah korang tak boleh pakai. So berjumpa lagi kita dalam episod yang akan datang. So stay tune, subscribe dan komen. Terima kasih guys, bye.
Kejut orang dengar ni. Kasih accelerate sikit.